Okay. So ada soalan tak tentang soalan semalam? Nanti yang saya dah rekod ni saya share sebab saya yang semalam baru dapat. So saya sekali kan. So jika tiada soalan, kita pergi kepada contoh yang keempat. So contoh yang untuk apa ni, Shallow Foundation. Saya dah beritahu awal tu mana yang mana awak kena dapatkan nilai B, nilai D. Okay, setelah diberi awak punya value of apa nama ni, design load. Okay, so design load ataupun net allowable load tu perlu ditukarkan untuk dapatkan QU lah, supaya awak boleh gunakan Terzaghi ataupun Mayerhof punya equation. Okay, so dia nak sukarkan lagi, dia akan letak kat mana kedudukan groundwater table. Okay, so daripada groundwater table tu awak kena consider tiga keadaan kan, yang mana yang K satu daripada ground sampai ke base. Okay, case dua daripada base sampai kedalaman yang mana air tersebut masih lagi dalam kedalaman sama juga dalam range lebar B footing. Dan yang terakhir, air di bawah base tetapi terlampau jauh ataupun melebihi daripada nilai B. Okay. So itu saja untuk shallow foundation problem yang kita dah discover daripada contoh 1, 2, 3. Okay. So now kita move to another example. Okay. So example yang ini pun lebih kurang sama macam contoh yang tiga yang mana ada masalah air. Cuma kes yang ini air berada antara ground dengan base. Okay. So kalau kes yang ini dia suruh gunakan Terzaghi dan Mayerhof punya equation. Okay, the strength parameter of both of soil above and below the groundwater table is 40 kPa with 20 degree of C value, of phi value. Okay, dia ada dua water, unit weight 18 dan 19.5. Okay. The size of the footing is 2 times 2. Okay. So how to solve the problem? Basically, bendanya adalah benda yang ulang balik lah. Benda yang ulang balik. Yang mana kita tengok daripada awal. Yang mana daripada apa apa yang kita perolehi, kita ada NC, NQ dengan N gamma. Okey, 17.69, 7.44, 3.64. Okey. So using equation 2.2 with B equal to L, okey. So kita akan gunakan first Terzaghi dahulu. Okey. So masuk saja value tersebut. Okey. Cuma yang jadi yang perlu kita lihat sekarang adalah kat mana kedudukan water table yang mempengaruhi mana sub equation. Okay. For example, for the sub equation disebabkan water table antara ground ke apa, ground ke base. Okay. Kita dapati yang akan terkesan adalah sub equation nombor 2. Okay. So awak tengok kat sini. Sub equation nombor 2 yang mana Q tersebut akan terkesan 18.1.5 campur 19 tolak 19.5 tolak 10 darab 0.5. Okey. Dan definitely yang sub equation nombor 3 okey akan menggunakan efektif lah, iaitu 19.5 minus 10. Okey. So sebab kes ni adalah kes yang kes nombor 1 yang mana air berada pada kedudukan ground sehinggalah kepada base. Okay, kita tengok balik pada contoh yang okay, yang ini. Eh, awak kena ingat balik yang ni eh. Saya tak nak terangkan, saya awak baca balik lah mana benda dah diterang sebelum ni. Okay. So, yang mana atas air kita kita cari unit weight biasa,
Yang mana di bawah air, kita menggunakan efektif punya calculation. Okay. So later on, dapatlah 183.76. Okay. So seperti biasa, untuk dapatkan what is the design load. Okay. Sebab dia interest on design load. So QU tolak Q over factor safety darab dengan area. So dapatlah 1536. Okay. So that is for Terzaghi lah. Okay, sekarang kita nak guna satu lagi iaitu Meyerhof. Okay. So approach yang sama. Okay, cuma Meyerhof agak panjang. Okay, nanti kita buat perbandingan mana yang beri bacaan yang lebih rendah ataupun lebih tinggi. Eh? Okay. So saya rasa benda ni adalah benda yang awak dah faham. Okay. So kita follow aja. So FCS, FQS, Gamma S, okay, FCD, FQD, F Gamma D, FCT, FQ, sorry, FCI, FQI, F Gamma I. Okay. So sama juga, Meyerhof, Terzaghi, isu air, water table, dia sama. Okay. Dia sama. Maknanya, okay, satu terpakai untuk Meyerhof dan terpakai juga untuk Terzaghi. Okey, so ulang-ulang lagi, okay, dapatlah 2071 hasil daripada calculation menggunakan Meyerhof. Okey, kita dapati menunjukkan bahawa Terzaghi lebih konvensional, lebih rendah banding dengan Meyerhof. Okey, so oleh demikian, dalam sebagai seorang designer, kita mesti ambil nilai yang lebih rendah dalam kita punya design. Supaya once kita design yang lebih rendah, dia dah cover untuk tahan ataupun dia load yang besar tak akan menyebabkan dia fail. Sebabkan kita dah ambil load yang kecil. Itu dia punya apa, dia punya keedah dia. Jadi kalau kita ambil 1536 dalam design, maknanya kita tak akan letak load yang besar 2071 lah. Okey. Kalau kita ambil 2071, kita dapati bahawa kalau ikut Terzaghi dia dapat 1536. So kalau kita letak 2071 akan menyebabkan failure berlaku kalau kita rasa menggunakan Terzaghi. Okay. So kita dah buat dua calculation. Itu kelebihan kalau kita buat dua perbandingan lah. Okay. Tapi by right sebenarnya pakai Meyerhof pun dah okey. Okay. Tetapi sebab kita alang-alang dah buat dua calculation, so bolehlah untuk jadikan Terzaghi sebagai reference sebabkan perbezaan antara Terzaghi dengan Meyerhof. Faham tak konsep dia? So dalam mana-mana result, kita ambil yang paling konservatif, yang paling rendah dalam design. Andai kata kita ada masa lah nak buat 2-3 equation. Okay. Tapi as long kita dah refer pada mana-mana reference ataupun mana-mana equation, kalau kita rasa pakai satu dah cukup. Okay. So now we move to the next example. Okay. Okay, for this example, kita tengok dulu apa isu dia. Okay. A 1 meter arsline lah. Awak nak test tank? Doktor, ni kelas geoteknik satu ke dua? Apa dia? Ni kelas geoteknik satu ke dua, doktor? Kejap. Ni sepi kan? Tapi doktor bagi tahu dalam grup section satu ada kelas ketiga. Pukul dua. Oh ada, sorry. Alamak, saya lupa saya ada space. Sorry. Kelas geoteknik satu kita buat hari Rabu. Sorry. Okey, Rabu. Okay, baik. Minta maaf. Allah. Okay, tolong guru bis. Sorry. Okay, baik. Kelas student KL. Sorry. Okay, ada. Okay, sorry. Saya lupa. Sebenarnya saya ada kelas pukul 11 tadi kot. Tapi saya lupa saya ada space. Okay. Kenapa doktor banyak sangat kelas tu? Saya lupa yang saya ingat anak saya tu. Jadi saya buat kelas dengan dia orang dulu. Hari Rabu itu. Rupanya saya ada space hari ni. Tak apa. Masih baik tertegur. Okay. Ada soalan untuk nombor 4 tadi?
Fahaman, apa yang saya cuba sampaikan? Tak ada soalan. Okay. Awak kena go through tengok ni, maknanya nombor 5, awak kena tengok page by page eh. Okay. Ada gunakan Blackboard. Saya guna Webex. Saya pun tak, saya tak pilih dengan Blackboard tu. Ada, ada. Okey. Yang dia boleh conteng ke apa? Sama ke? Macam Webex lah? Ah, lebih kurang lah. Tapi saya suka conteng sebenarnya. Tapi tak, saya tak tahu tempat conteng kat mana. Tapi so far kalau awak ada benda yang tak clear, awak beritahu eh. Okey. Yalah, mungkin kalau awak tengok yang recording pun yalah boleh faham sebab saya cuba terangkan satu-satu. Okay, tapi cuma baik-baik dalam kelas ni faham dulu. Nanti kalau kita nak revise balik, boleh kita pergi tengok yang saya record tu. Okay. So, okay. Case yang nombor 5 pula. 1 meter depth square will be constructed in a saturated clay to support a net allowable load. Okay, so dia dah bagi ni allowable load adalah 1000 kN. The saturated unit weight of the soil is 19. Okay. And the undrained strength parameter are 40 and 0. Determine the size of the footing using the Zagi equation. Okay. In total stress and effective stress. Okay. If the required factor safety FS is equal to 3.0. The effective stress parameter is the effective strength parameter of the soil are 15 kilonewton per meter square and 15 okay degree. Assume the groundwater table is at the ground surface. Okay, so dalam kes yang ini kita dah tahu bahawa air dah ada pada ground surface. Okay. Cuma dia nak kita tentukan size of the footing berdasarkan calculation total stress dan effective stress. Okay. So normally kalau kita ada air, kita akan gunakan effective stress. Maksudnya kita akan gunakan kekuatan air untuk menanggung bearing capacity tanah tersebut. Okay, tapi soalan ni saja dia nak tengok apa beza antara approach total stress dengan approach effective stress. Okay. So size. Okay, so basically kita tengok dulu pada solution dia macam mana nak deal bagi total stress dan macam mana nak deal dengan effective stress. Okay. So case yang pertama which is refer to effective total stress, so definitely Q dia gunakan naik-naik mana yang betul-betul diberikan saturated. Okay. So yang ni pun 19, yang ni pun 19. Okay, dia dah calculation, saya dapat 3.2. Okay. So apabila dia berada dalam keadaan efektif, okay, bahawa lain dengan strength sangat berbeza. Okay. So masa saya tersebut cuma pasal yang guna dalam tahun nombor 2 adalah menolak nilai unit weight. Okay. Nanti perbandingan. Okay. So kalau dalam keadaan dia effective stress disebabkan nilai dia kecil, okay, maka dia boleh apa? Disebabkan nilai dia bertambah. Okay. Maka dia boleh menampung boleh menampung berat yang lebih disebabkan oleh nilai dia berkurang. Okay, maka size untuk area, size untuk foundation dia menjadi lebih kecil. Okay, berbanding dengan keadaan dia dalam keadaan total stress. Okay, so they assume bahawa some value of the design load 1000. Okay, tetapi parameter berubah. Okay, daripada situ dapati bahawa B bagi effective stress 1.85
Manakala B bagi total size bersama 3.2. Okay, again, once kita ada dua keadaan yang berbeza, tapi parameter yang hampir sama, mana sumber parameter daripada tanah juga, okay, maka kita ambil lah yang paling, menurut saya yang paling konservatif. Okay. Okay, now we move to number 6. Okay. A proposed development is situated on saturated clay area. The unit weight and undrain coefficient of the clay are 19 and 120 kPa respectively. Assume quick loading so that the undrain condition occur and use safety factor 3.0. Okay, solve the following problem using Mayhoff and Hansen general equations of ultimate bearing capacity. Okay, so dia ada tiga keadaan kat situ dia bagi. So bagi keadaan yang pertama, kita menggunakan Mayhoff Hansen, okay, determine the net allowable per meter length of a 0.3 wide strip footing construct at the depth of 0.3 meter. Okay, yang A itu adalah dalam keadaan strip footing pada kedalaman 0.3 meter. Okay. Another example is rectangular footing. Okay, dengan saiz 2 darab 3 pada kedalaman 1.5 meter. Okay. Dan yang ketiga, okay, yang ini yang kita dah bincang dalam slide yang sebelum ni, yang mana dia ada apa, one way eccentricity, iaitu E of 1 over B of 1 over 6 meter in B direction. Okay. So A splitting, B rectangular, C rectangular tapi dia ada eccentricity. Okay. So kita mulakan yang satu dahulu, yang mana diberi dalam keadaan undrain cohesion of the clay. Okay. So dia tak adalah nilai phi. Sorry anak saya bising. Okay. So dalam keadaan yang itu, phi bersamaan kosong. Okay, kita dapati sebab dia adalah clay, maka NC, NQ dan N gamma mesti refer kepada Mayhoff punya table. Okay, so okay, sorry lah gangguan Okay, for strip footing, the ratio of B over L approximately equal to 0 lah sebab L bersamaan dengan infinity kan. Kita dah bincang sebelum ni kan. Okay, so berhati-hatilah dalam strip footing. Nanti kalau dapat soalan, jangan tanya berapa nilai L. Sedangkan L tu, kita assume dia terlalu panjang dengan B. Okay. Okay. Melainkan kalau dia size, kan semalam kan kita size yang rectangular yang ada B 3, L 9 kan. Disebabkan dia ada, dia bagi size, so kita pakai lah L sama dengan 9. Melainkan kalau dia betul-betul mention a strip footing, dia bagi nilai B. So jangan tanya berapa nilai L. Kita assume dia ada infinity. Okay. So teruskanlah, maknanya ni kira, okay, dapat FCD pula. Okay. So DF adalah dia punya kedalaman, B adalah apa nama ni, lebar. Okay. So kalau dalam guru tekan baru ni dia ada tambahan, maknanya kita kena buat pemilihan untuk depth factor, dia ada dua. Satu, ratio of D over B lebih kecil banding dengan satu. Satu lagi, ratio of D over B lebih besar banding dengan satu. Dalam kes yang ni, kita dapati ratio of D over B dia bersamaan dengan satu. So kita guna equation yang mana terpakai untuk ratio D over B less or equal one. Okay, benda tu ada dalam nota masa peringkat awal. Okay, mungkin yang asal saya dia tak detail kan. So dalam ni Dr. Kamaldin ada letak Mayhoff punya equation. Okay, yang ni. So awak check balik 2.8-2.9 jika lebih kurang 1. 2.10-2.11 jika lebih. Okay. Okay. Setup. Okay. Then kita pergi pada inclination factor where beta equal to 0. Okay. So dapati bahawa FCI, FQI 1, F gamma I 1. Okay.
So from equation 2.4, okay, masukkan segala formula yang diberi, okay. So tak ada beza apa dengan sebelum ni yang kita dah bincang. So kita kira macam biasa, okay, sebab dia tak ada beza pun dalam kes yang ini, dia adalah straightforward. Okay, so dapatkanlah berapa net allowable design ataupun design load. Okay, so dapat 84.64. Okay, so that is for kes nombor satu lah. Yang ni lebih nak discuss pada Meyerhof lah. Sebelum ni kita banyak discuss ke Zagi. Okay, so yang ni lebih pada Meyerhof. Sebab dia ada eccentricity nanti yang kita discuss. Okay, so yang ni adalah benda yang sama. Tak ada beza sangat. Okay, so kita go through balik. Sama shape factor semua dah diberi. Dan akhirnya kita dapati bahawa value dia bersama dengan 1812. Okay. So tak ada perbezaan sangat. Sebab saya tak perlu ulang banyak sebab benda yang straightforward. Saya rasa awak boleh tengok dan awak boleh faham. Okay. So the last one. Okay. In case of eccentricity, okay, yang ni Dr. Kamari terangkan balik sebab dalam nota tak ada peringkat awal, so dia terangkan balik. The concept of effective, B effective times L effective, C diagram as suggested by Meyerhof can be applied. Slight modification will be made on the general bearing capacity equation. In addition, only shape factor will be affected by eccentricity. Okay. So, kalau dia ada dua direction, contoh dia duduk di sini pada plan view, so dia akan ada EA dan dia akan ada EB. So kalau dia ada satu, dia letak pada L saja, okey. So dia ada EL. Kalau letak pada B dia ada EB. Okey. So dalam contoh yang ni dia menunjukkan bahawa dia terpakai untuk B dengan L. So kena dapatkan berapa nilai B efektif dan L efektif. Okey. Walau bagaimanapun yang dalam buku yang dalam saya punya slide tadi bincangkan, okey, value untuk menggunakan this concept adalah mesti pastikan, okay, ini awak kena ingat, E should less or equal than B over 6. Okay, maknanya contoh, kalau B bersama dengan 6, okay, bahagi dengan 6, 1 kan. Maknanya E dia tak boleh lebih daripada 1 meter. Kalau E lebih daripada 1 meter, tak boleh pakai konsep yang ini. Dia ada kaedah lain pula yang saya tak akan bincang lah. Okay, so konsep yang L effective, B effective ni terpakai jika E less than or equal B over 6 or L over 6 untuk dua-dua keadaan lah. Okay. So tugas kita sekarang adalah untuk pastikan berapa nilai E tersebut. Okay. Adakah dia melebihi daripada B over 6. Okay. So dia beritahu one way intensity of 1 over 6 in B direction. So nilai B kita dalam kes yang ni adalah contohlah B dia akan bersama dengan 2 lah. Okay. So 2. Okay. So B bersama dengan 2. Okay. B bersama dengan 2. Kalau B bersama dengan 2, 2 over 6 still lagi lebih besar dengan 1 over 6 kan. Sebab E 1 over 6 kan. Okay. So boleh guna konsep yang B prime ni. So tadi dia dah beritahu B sama dengan 2. Okay. So B 2 over 6. E yang dibagi tahu dalam pecahan 1 over 6. So B 2 over 6 lebih besar banding 1 over 6. So boleh guna konsep effective. L effective dan B effective. So disebabkan dia berlaku dalam direction of B. So kita fokus pada B effective sajalah. Okay. So 2 tolak 2 darab E. Okay, so dapat 1.67. Maknanya P prime kita 1.67. Manakala L tidak dipengaruhi, maka L still kekal sebagai 3. Okay. Cuma disebabkan nak sistematik, P prime, L prime kita guna. So L prime sama dengan L. Tak ada masalah itu. 1.18, 1.07. Okay. So walau bagaimanapun untuk depth factor kita still remain menggunakan B yang biasa sebab ni adalah daripada formula. Okay, so kes kita B sama dengan 2, jangan guna B prime pula. Mana B prime 1.67, ha, jangan guna, kita guna B.
So dapat still menggunakan equation yang berdasarkan kepada ratio less than 1. Okay, 1.5 bagi 2. Okay, dapat 1.3. 1, 1. So tak ada masalah on inclination. So maka straightforward saja. So at the end dapatlah 1.483.7. Okay. So menunjukkan jika ada eccentricity, bearing capacity dia reduce. Kalau sebelum ni dia punya value bersamaan dengan 1.812. Tapi disebabkan ada sedikit anjakan pada B, dia jadi 1.483. So dia menurun sebanyak 400. Okay. So maknanya eccentricity mempengaruhi menyebabkan menurunnya bearing capacity value. Okay. Okay. Faham eh? Ada soalan? Okay. So yang last one adalah settlement lah. Okay. So maknanya kalau habis yang ni, saya rasa habis kot. Saya dah cover semua chapter 2. Okay. Itulah saya pun dah cover semua 1 sampai 7 dan sekali dengan slide. Okay. So first estimate the elastic settlement of the footing. Okay. Yang ini sepatutnya awak dah belajar dalam chapter 2 geoteknik 1. Okay. Yang kedua, determine the consolidated settlement of the footing. Use simple 2/1 method to estimate the stress increase. Okay. So kita ada 1,500 of the load. Okay, dan kita ada safety sand. Okay, kita ada clay. Dan kita ada medium dan sandy gravel. Okay. So kalau untuk yang B, kita hanya concentrate on clay saja sebab consolidation settlement berlaku pada clay. Okay. Manakala kalau elastic settlement, okay, dia akan berlaku dalam clay pun atau dalam sand pun ada. Tapi kita tak percaya ni persayaan eh. Okay. So the elastic settlement should be calculated in each soil layer underneath the footing. Okay. However, the elastic settlement will not be significantly affected if the soil layer is situated at a depth greater than 2B below the base of the footing. Thus, in this case, it is necessary to estimate the settlement in the silty sand only. Okay, so dia beritahu bahawa disebabkan settlement hanya berlaku, immediate settlement yang berlaku effectively pada 2B saja. So 0.8 darab 2, 1.6. So dalam silty sand saja keadaan dia. Okay. So maklumat yang ini ada, kita masukkan saja dalam equation yang ini. Okay. So untuk dapatkan alpha, okay, dia suruh refer kepada figure 1 in appendix. Okay, kita tengok. Berdasarkan L over B, dia mesti menggunakan rumus ratio of L over B. L over B equal to 2.5. Eh. Kita pakai terus lah. Okay, tengok figure 1. So L over H silap ni. L over B equal 2.5. So lebih kurang sini. Kita pilih, normally kita average. Okay, selalu kalau kita ambil average lebih kurang 1 point something lah. Okay, so dalam case yang ini, okay, lebih kurang 1.3. Okay, so 2.5 lebih kurang 1.3. Okay, that is the alpha. Okay, later on semua masuk saja dalam formula. So dapatlah the immediate settlement. Okay. So that is for immediate. Kalau untuk yang kedua, consolidation settlement, okay, is normally consolidatedly, okay, the equation can be used as follow, which can be found in any soil mechanics textbook. Okay, yang ni awak kena refer balik geoteknik satu awak eh. Okay, so this is the formula untuk normally consolidated clay. Okay, so maklumat-maklumat tu kita boleh dapat daripada clay area saja, CC berapa, E berapa. Okay, CC, biasa guna CC je lah.
Okay, so yang okay CC dapat berapa persamaan dengan mana ni CC? Doktor, doktor. Ah. Ah, jawapan yang A tu lain lah dengan dalam, dalam buku baru ni SE tu. Yang mana? Berapa, berapa jawapan ni? 181 mm. Okay, bawa kira balik. 0.8. Sebab value net pressure lain. Dapat 237.35. Yang mana Q? Q. Tak apa. Maknanya ni mungkin Dr. Kuan ada buat pembetulan kot pada yang baru. So tadi tak ada masalah, maknanya kau awak kena check baliklah, maknanya kan 1500 bagi 1.6. Berapa dapat? 937 kan eh? Sekejap. So, dia ada bagi, dia bagi calculation, dia ada panjangnya calculation dia tu. Yang doktor punya dua calculation je kan? Okay, saya stop. Cuba awak share. Share? Yelah, awak share saya tengok. Mana boleh, saya punya buku. Oh, nanti what's next? Saya tak ada buku ni. Sekejap. Apa what's next, awak share dalam group. Nanti saya ni. Okay, tak apa. Yang nombor dua sama? Nombor dua, cuba tak nombor dua? Yang B. B sama kan? Jawapan last nombor sama-sama. Okay. So saya tengok yang B kejap eh. Nanti kita go through balik yang E tu eh. Nanti tengok apa ni Dr. Kamal buat untuk yang baru. Okay, CC kita dapati 0.42 datang daripada this thickness of the clay of CC 0.42 tu. Okay. H, okay, kalau case untuk consolidated settlement, H kita ambil ketebalan clear saja. So 3.2. So kita letak 3.2 kat sini. Okay. 3.2. Jangan ambil ketebalan daripada atas sampai ke clear. Okay. Lepas tu apa lagi? Satu campur E0 boleh dapat. E0 ni ada 0.93. Okay. Bersama. Okay. 40. Okay. 40 datang dari mana? Datang daripada. Jangan mana 40. Okay. 40 datang daripada effective stress. Okay, macam mana kita nak kira effective stress kalau bagi consolidated settlement ni? Okay. So untuk tak nak overestimate the settlement value, normally dia akan ambil di tengah-tengah. Maknanya clay ni dia bagi per 2 jadi 1.6. Okay, maknanya 1.6. Okay, yang ni berapa ni? 0.8 campur 3.2, 2.4, 3.2. 3.2 darab 18 tolak 10 campur 1.6 darab 19 tolak 10. Okay. Ha tu. 3.2 dia bagi 2 sebab dia nak ambil at the mid plane. Okay. Kalau dia ambil keseluruhan dia akan overestimate. Tu dapat 40. Okay. So that is untuk effective stress. Okay. Increment of load. Okay. Yang ni awak belajar masa geoteknik 1 juga menggunakan 2/1 punya approach. Maknanya kita nak cari berapa increment of stress yang datang daripada loading ni. Loading ataupun surcharge ni. Okay. So dalam kes yang ini, okay, 1500 adalah beban daripada, load daripada yang dikenakan ke atas footing. Okay. 0.8 campur 4. So 4 meter. 4 meter tu datang daripada mana? Datang daripada base sehinggalah kepada half of the clay. So 2.4 campur 1.6. So jadi 4. Dia jangan ambil daripada sini. Sebab sekarang ni kat mana kedudukan base? Sebab load akan ditransfer ke atas puting dan base ni akan bagi bacaan. Bukan yang daripada atas ni. Okay. So dapat 2.4 campur 1.6. So dapatlah 4. So awak kena tulis sikit. Datang 4 ni adalah 2.4 campur 1.6. Okay. So selebihnya adalah masuk kan lah. So dapat 52.08. Okay, 40 campur 52.08 bagi 40. So dapatlah 25.2. Okay.
So dah habis untuk chapter 2. Saya nak tengok je masalah apa Dr. Kamarudin punya. Bagi tu. Okay, saya buka je. Okey, jangan. Okay, okey. Okey, nampak kan? Okay, memang ada dengar awak lah buku kan? Okay, so the ultimate load. Okay, 1500 dah. Oh, okay. Oh, QU. Okay. Oh, beza dengan saya sebab dia bagi area saja. Dia tak darahkan dengan factor safety kan? Okay, so betul lah. Maknanya jam sebelum ni dia bagi area saja sebab dia nak dapat dan dia dapatkan net pressure. Okay, so net pressure adalah QU tolak Q. So kalau kita menggunakan direct allowable load, kita tak dapat QU iaitu ultimate. Okay, sebab untuk dapatkan net pressure adalah QU tolak dengan Q. Okay, so dapatlah 2337.35. Okay, so at the end dapat 181. Okay. So dengan syarat segala maklumat ada, saya rasa boleh selesaikan. Okay. Okay. So ada sebarang soalan? Sebab saya dah cover semua. Boleh ada sebarang soalan? Tak ada soalan? Kalau tak ada, kita boleh stop untuk hari ni lah. Boleh? Boleh, Doktor. Okay, nanti dah siap saya yang rekod tu, saya share kat awak. Okay. So nanti saya akan bagi assignment lah untuk chapter 1, chapter 2. Okay, test saya tak tahu bila, nanti saya kena bincang dengan penyelaras. Nak buat serentak ataupun tidak. Kalau tidak, nanti kita cari satu masa lah. Doktor, kuih semua tak ada. Tak ada. Eh, kan dah bagi attendance tau? Zari? Okay, Zari datang tu. Kebanyakan masuk. Acap dia masuk, kita orang tak dapat je. Oh. Main lambat, Doktor, tak dapat. Okay. Ha. Okay, Zari. Okay, siapa yang ni, tolong ni. Okay. Okay. So kalau tak ada, setakat saja kot untuk hari ni. Boleh? Oh, ramai tak attend lagi ni. Bos minum okay, orang. Tak boleh masuk doktor attend. Tak masuk? Boleh. Tak tahu, saya tak boleh masuk dari tadi. Dia jadi macam semalam kat dia. Boleh. Saya save bukan untuk UTM. Okey, saya tak boleh. Tak boleh lah. Saya kena scam. Okey, boleh. Okay. So, kalau tak ada, saya stop lah. Saya nak solai lah. Saya tak solai. Okay. Ha? Apa tu? Ni dah kelas ketiga yang doktor kata ada nak pergi assignment tadi tu, bagi tahu dekat WhatsApp grup kelas tu apa nanti? Yelah. Bagi dalam grup. Ha. No problem. Ha. Okay, Zarul. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Terima kasih, Doktor. Assalamualaikum. Terima kasih, Doktor. Terima kasih, Doktor. Assalamualaikum.